Mak, Mak ni kenapa, Mak? Mak dah lupa ke? Mak yang sibuk suruh orang datang KL nak sambung belajar? Hah? Bila orang dekat sini, Mak sibuk nak suruh orang balik kampung pula? Apa benda ni, Mak? Jangan drama boleh tak? Ya Allah, Yani. Mak tak ada drama, Yani. Mak memang betul-betul tak sihat. Baliklah, Mak rindu sangat. Yelah, yelah. Terus baliklah. Bisinglah. Penatlah kepala otak orang. Lagi ada cakap dengan kakak kejap, eh? Ya, aku faham. Nasib baik dia tak masuk bilik ni. Kau tak pasti siku dia. Finally. Cincin tu. Aku punya. Takutnya apa kan? Okay. Ha. Cantiknya. Sesuai dengan aku. Kau buat apa kat sini? Kita pergi klinik, eh? Adik risaulah tengok Mak macam ni. Tak nak. Mak batuk sikit je. Dah makan ubat dah. Ya Allah, Mak. Tolonglah jangan macam ni, Mak. Kita pergi klinik, eh? Takkan lama nak tunggu sampai Mak tak larang nak jalan baru nak jumpa doktor. Tak nak. Mak okey dah. Mak dah baik dah ni. Mak, kita pergi klinik, eh?